Eh, yang apa ni? Tunjangan industri hiburan tanah air digemparkan dengan berita berikutan insiden kebocoran filem arahan Samsul Yusof. Kerajaan sedua di internet sebulan sebelum tarikh tayangannya oleh pihak yang tidak bertanggungjawab. Scope Production telah menyuarakan bantahan ke atas tindakan yang tidak bermoral segelintir pihak yang menyebabkan saingan asli filem tersebut tersebar secara haram di khalayak ramai melalui pelbagai pentas media. Mari kita menerjah dan mengetahui lebih lanjut terhadap isu ini. Seperti yang kita semua sudah tahu bahawa cetak rompak di Malaysia masih lagi berleluasa dan tidak terkawal. Jadi, terdapat pelbagai cara cetak rompak disebarkan secara haram dan kebaikannya adalah menerusi internet. Hasil karya yang didaftarkan hak ciptanya dilindungi oleh Akta 1987 dan pihak yang mencetak rompak KGS2 tersebut akan didakwa kerana telah melanggar akta tersebut. Iaitu boleh didenda tidak kurang daripada RM10,000 atau tidak lebih dari RM50,000, juga dipenjarakan tidak lebih 5 tahun atau kedua-duanya sekali. Faktor cetak rompak juga masih berleluasa di Malaysia kerana kurangnya kesedaran pengguna dan harga cetak rompak juga telah mempengaruhi mereka. Penyalahan guna teknologi juga di internet juga telah mendorong kepada cetak rompak itu sendiri. Ledakan teknologi hari ini membolehkan kita menikmati segala bentuk hiburan daripada muzik, filem, buku, majalah, akhbar sehinggalah siaran televisyen secara digital dalam talian. Sama ada sedar atau tidak, realitinya cetak rompak digital dinikmati mereka itu adalah salah di sisi undang-undang kerana membabitkan pelanggaran isu hak cipta dan harta intelek si pemilik karya. Biarpun wujud pengakuasaan undang-undang, cetak rompak digital tetap berleluasa apabila setiap hari laman web berkenaan dilawati beratusan juta kali pada setiap tahun. Kini, pengarah Samsul Yusof dari Scope Production menerima tamparan hebat apabila sindiket cetak rompak mula membuat salinan filemnya yang bernilai 45 juta itu dalam bentuk cakera padat video VCD dan cakera padat digital DVD untuk dijual pada harga sekadar RM5. Ya, anda dengar tepat sekali. Hanya RM5. Ia jauh lebih murah daripada tiket wayang maupun tayangan di Astroverse. Setakat ini, 7 kes cetak rompak sedang disiasat Kementerian Perdagangan dalam negeri, Koperasi dan Kepenggunaan, KPDNKK. Setakat ini, berhubung filem KI Gangster 2 yang dimuat naik dan disebar melalui internet. Ketika pemeriksaan dilakukan, kami telah menemui 200,000 keping DVD termasuklah filem lucah dan cetak rompak yang tidak mempunyai kelulusan di bawah lembaga penapisan filem. Kita turut menahan 7 individu berusia 30-an untuk membantu siasatan selain merampas kira-kira 30 unit bahan yang dipercayai digunakan bagi memproses DVD cetak rompak di lokasi kejadian. Jumlah rampasan cakera padat video iaitu VCD yang diperoleh adalah sebanyak 57 keping secara keseluruhan iaitu di Langkawi, Kapit, Putrajaya, Kulim dan Melaka. Siasatan kami masih lagi berjalan dan dakwaan terhadap mereka yang terbabit boleh dikenakan di bawah Akta Hak Cipta 1987 dan Perintah Perihal Dagangan iaitu label cakera optik 2010. Jika dapati bersalah, denda RM2,000 boleh dikenakan terhadap setiap keping VCD yang dicetak rompak atau maksimum sebanyak RM500,000 atau penjara 5 tahun atau kedua-duanya sekali. Antara kebanyakan filem yang dirampas adalah filem Melayu KI Gangster 2 yang belum ditayangkan lagi di seluruh negara. Kami juga menyedari filem ini sebenarnya akan ditayangkan pada bulan Oktober namun kita dapati ianya telah dijual dalam pasaran gelap. Sepandang pada ketua melompat, akhirnya jatuh ke dalam juga. Itulah pendapat Melayu cukup menyingkap bagi penjenis-jenis ini. Dengan khabar, isu cerita rompak ini memberi impak yang cukup buruk pada sektor production. Mari kita menerjah isu ini lebih dekat. Kerana pada filem KL Gangster yang pertama, iaitu 2 tahun sebelumnya, telah dengan memodalkan hanya 1.5 juta tetapi pulangannya telah mengkaut sehingga 11.74 juta. Setelah berlaku kebocoran filem KI Gangster 2 ini, dengan memodalkan 4.5 juta, tetapi keuntungannya hanya adalah 5 juta.
Di sini kita boleh cukup jelas bahawa cetak rompak telah menyebabkan kerugian besar terhadap skop produksyen sediaan bahan. Sudah pasti sebagai ahli karyawan, sesiapa saja akan berasa hancur hati apabila mendapat tahu bahawa karyanya mengambil titik pelu pahit manis memori selama bertahun-tahun telah dirompak oleh orang-orang. Ini merupakan sejarah buat filem Malaysia bahawa cerita rompak berlaku sebulan sebelum tayangan di Pawagam. Maka saya menegaskan bahawa ini bukan lagi waktu untuk kita meminta dan merayu kepada rakyat agar tidak menyokong isu cetak rompak. Ini adalah waktu untuk kita bertindak dengan lebih tegas lagi. Maka pihak kerajaan haruslah berlaku lebih aktif mengenai isu-isu seperti ini. Saya yakin ada jawapannya.